Selamat datang Syahrul Nizam Ros Hasni, pemain baru yang memakai jersey number 5 untuk pasukan Terengganu Football Club 2021. Beliau adalah pemain regular untuk Liga Perdana dan Liga Super Kelantan selama 3 musim dan kini beliau menggunakan pengalaman untuk bersama dengan pasukan Terengganu FC untuk tahun 2021. Nik Akif, 3 pemain yang merancang sesuatu. Syahrul Nizam terkena tiang. Ledakan kencang dari Syahrul Nizam hanya sekadar singgah di tiang seberang. Syahrul Nizam diikat kontrak selama 2 tahun bermula musim 2018 meraih pengiktirafan bersama skuad Malaysia bawah 21 tahun. Bermain keselebasan utama Kelantan FA pada usia 21 dan 22 tahun. Bermain sebanyak 43 perlawanan, 78% dalam tempoh 3 musim, pengalaman cukup berharga. Beliau dijadikan prospek long term oleh coach Nafuzi Zain dan beliau boleh bermain sebagai ball playing defender sedikit sebanyak memberi kelebihan kepada TFC dalam percaturan build up play daripada bawah.